Fokusukan penyelewengan dana kerajaan bernilai RM107 juta ringgit dalam Kementerian Belia dan Sukan KBS tidak menjejaskan penganjuran Sukan C2017 di Kuala Lumpur dan beberapa projek pembangunan sukan. Menterinya Khairi Jamaluddin berkata penyelewengan tersebut tidak membabitkan kos menaik taraf kompleks Sukan Bukit Jalil bernilai RM1.1 bilion ringgit bagi penganjuran Sukan C2017. Beliau berkata kerja naik taraf kompleks Sukan Bukit Jalil itu dibuat secara tender terbuka melalui unit kerjasama awam swasta UKAS di bawah Jabatan Perdana Menteri JPM. Manakala proses perolehan kompleks Bukit Jalil itu tidak dibuat di peringkat KBS. Beliau berkata demikian pada sidang media berhubung isu penyelewengan itu hari ini. SPRM Jumaat lepas menahan seorang setiausaha bahagian di kementerian itu selepas disyaki terlibat mendalangi satu sindiket menyeleweng dana kerajaan bernilai RM107 juta ringgit. Selain pegawai kanan KBS yang berusia 56 tahun itu, SPRM turut menahan 7 lelaki dan seorang wanita yang kesemuanya merupakan kontraktor syarikat penganjuran acara. Ditanya sama ada KBS akan mengkaji semula projek dan program di bawah kementerian, ekoran kes berkenaan Khairi berkata kes penyelewengan itu hanya khusus kepada bentuk peruntukan yang tidak melibatkan projek pembangunan setakat ini. Menurut Khairi, projek dan program pembangunan yang tidak melibatkan kelulusan peruntukan yang digunakan dalam kes ini akan terus berjalan seperti biasa. Tetapi jika pasukan bebas perlu melihat kepada semua prosedur kelulusan KBS, pihaknya sedia untuk bekerjasama dengan pasukan itu. Malaysia akan berdepan dengan saingan sukar dalam Piala Thomas dan Uber yang dijadual pada 15 hingga 21 Mei di Kunshan, China selepas undian meletakkan pasukan negara masing-masing dalam kumpulan Korea Selatan dan juga China. Menurut kenyataan dalam laman web rasmi Persekutuan Badminton Dunia BWF, Malaysia diundi dalam kumpulan C bersama Korea Selatan, England dan Jerman untuk Piala Thomas. Malaysia diletakkan pada kedudukan ke-6 ranking BWF dan perlu turut berwaspada dengan England dalam ranking ke-12 dunia untuk mengesahkan tempat dalam pusingan peringkat kalah mati. Hanya dua pasukan dalam setiap kumpulan akan mara ke peringkat kalah mati. Malaysia telah menjuarai Piala Thomas dalam tahun 1949, 1952, 55, 67 dan 1992. Juara bertahan Jepun dan pasukan pilihan China pula diundi dalam kumpulan sama dengan Perancis dan Meksiko dalam kumpulan A. Sementara itu, untuk Piala Uber, Malaysia diundi dalam kumpulan A dengan juara 13 kali China, Denmark dan juga Spanyol. 16 pasukan layak untuk bertanding Piala Thomas dan Uber berdasarkan pencapaian dalam kejohanan itu dan ranking pasukan. Penunggang Moto2 Malaysia Hafiz Syahrin Abdullah memulakan musim baru Grand Prix Motosikal Dunia 2016 MotoGP dengan keputusan memberangsangkan apabila menduduki tempat keempat pada Grand Prix Qatar semalam. Hafiz terpaksa menggunakan pengalaman dan kemampuan yang ada untuk bersaing dengan pelumba lain dan usaha membuahkan hasil apabila dia berjaya mengejar kumpulan pendahulu pada pusingan kelima setelah 6 pelumba dikenakan penalti kerana memecut lebih awal daripada sepatutnya pada permulaan perlumbaan. Mereka ialah Johan Zarco dari pasukan AJO Motorsports sementara saingannya Sam Lowes dari pasukan Federal Oil Gresini dan Marcel Schroeter AGR Team. Hafiz akhirnya melepasi garisan penamat di tempat kelima tetapi apabila penunggang menduduki tempat kedua, Franco Morbidelli dari tim Estrella Galicia, Mark VDS, dikenakan penalti dan menyebabkan kedudukan pelumba Itali itu jatuh ke tangga ketujuh, Hafiz dinaikkan ke tangga keempat. Untuk rekod, Hafiz meraih 13 mata melalui perlumbaan pertamanya musim ini. Sementara itu, Thomas Luthi dari pasukan Garage Plus memanfaatkan pengalamannya pada litar antarabangsa Losail untuk meraih kemenangan dengan masa 40 minit 14.293 saat serta mengatasi Luis Salam dan Simon Corsi. Ikuti kami di hari esok di waktu yang sama. Saya Ilmi Ashley. Dan saya Dati Zaidi. Assalamualaikum dan sejahtera Malaysia.